Terima kasih atas soalan tersebut. Ya, yang pertama ialah KKM akan meneruskan iaitu pemekasaan komuniti untuk pastikan mereka patuh pada SOP. Dan juga kalau kita lihat sektor-sektor yang berisiko tinggi masih tidak dibenarkan beroperasi. Contohnya pub dan sebagainya. Jadi kita lihat di Korea contohnya penularan berlaku di pub iaitu dan juga tempat-tempat yang sempit, confined spaces. Jadi masih kita memantau dengan rapi supaya kita tidak ada jangkitan dalam lokaliti tersebut. Dan juga dalam perkapalan, industri perkapalan, cruise dan sebagainya. Jadi kalau kita melihat kepada SOP yang diperketatkan supaya mereka yang ingin melancong ataupun menggunakan perkhidmatan kruz, mereka kena patuh pada SOP yang telah ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan. Jadi kita lihat kalau perkapalan, industri perkapalan, sebab mereka berada di satu kawasan ataupun tempat yang yang sempit ataupun confined space. Jadi mungkin kebolehjangkitan tu akan meningkat dan kita telah lihat iaitu daripada pengalaman luar negara, contohnya daripada cruise ship, Norwegian dan sebagainya. Jadi kita kena ambil langkah-langkah pencegahan.